Karah matlamat menjadikan Malaysia sebuah negara maju berpendapatan tinggi, sumbangan daripada usahawan Bumi Putera tidak harus dipandang ringan dan untuk itu golongan terlibat disaran mempelopori bidang kesawanan dengan lebih proaktif demi memperkasa ekonomi Bumi Putera dan untuk berbicara mengenai usaha melahirkan lebih ramai golongan ini bersama kami di studio hari ini ialah Naib Presiden 2 Persatuan Pedagang dan Pengusaha Melayu Malaysia, Perdana Sama Dato' Naim Muhammad. Assalamualaikum, Dato'. Waalaikumsalam, Iza. Terima kasih kerana sudi bersama National 1 untuk bincangkan mengenai um, golongan usahawan. Terima kasih sekali uh, golongan um, Bumi Putra. Terima kasih kepada okay. National 1 kerana menjemput kita. Okey, baiklah. Uh, Datuk, eh, dalam menuju hasrat kita menjadi sebuah negara maju berpendapatan tinggi menjelang 2020 uh, 20, dan sudah pastinya kita mahu usahawan putra, terutama sekali uh, setanding dengan masyarakat lain. Jadi apa yang boleh Datuk, um, boleh huraikan apakah yang perlu, perkara pertama yang perlu kita lakukan untuk mencapai um, hasrat negara untuk menjadi negara maju? Hmm. Ya, terima kasih Miza. Uh -huh. Kita mempunyai beberapa peringkat. Uh -huh. uh, yang pertamanya tu kita dah ada usahawan-usahawan kita yang bergiat secara aktif. Uh -huh. Dan juga kita juga ada mereka-mereka yang berdepan dapatan tetap, uh -huh. tetapi juga membuat uh, usaha sampingan. Uh -huh. ya, sama ada dia meniaga satu jam, dia meniaga dua jam, dia meniaga pagi saja sarapan, uh -huh. ataupun dia meniaga... Uh, sarapan. Uh -huh sarapan dan juga aa, makan tengah hari dan juga jamuan makan malam. Uh -huh. Maka aa, ada juga yang berniaga 24 jam. Ya, jadi aa, dengan itu kita aa, kita mengharapkan uh -huh. aa, sesiapa yang dah mula berniaga ni aa, kita akan memantapkan uh -huh. usaha mereka dan kalau mereka sekarang ini berniaga di kampung, uh -huh. bagaimana mereka boleh menjangkau ke daerah mereka? dan juga bagaimana mereka pasaran mereka itu boleh diluaskan ke dalam negeri mm -hmm. dan juga ke peringkat kebangsaan dan mereka yang dah ada pasaran di peringkat kebangsaan bagaimana mereka nak menerokai pasaran antarabangsa mm -hmm. jadi dengan itu mereka akan dapat menambahkan pendapatan mereka dan juga dia uh, bukannya senang tetapi ia memerlukan banyak bantuan pertamanya budaya kita orang Melayu ni kita kita dulu bapa kita kalau penuri kita, kalau bertani makan gaji kerajaan dan sebagainya jadi suasana perniagaan di dalam keluarga itu tidak ada ya jadi berbanding dengan kaum-kaum yang lain tu mereka mempunyai latar belakang budaya niaga yang telah wujud apabila mereka celik mata je mereka dah dilahirkan dalam masyarakat niaga jadi kita nak membudayakan keusahawanan ni kepada kalau boleh semua buin putra dan oleh itu bersama dengan gabem dan juga mpm sedang merangka bagaimana kita boleh mengejutkan satu keluarga satu syarikat jadi untuk membudayakan cara organisasi berurusan secara bersyarikat kalau kita ada harta kita ada pendapatan sudah tentu kita ada perbelanjaan bagaimana mereka menguruskannya melalui satu sistem akaun yang teratur dan bagaimana aset keluarga itu kelak Maknanya tak adalah apabila bapaknya meninggal meninggalkan harta, harta terpaksa diparaidkan uh -huh. uh, yang susah untuk mereka memajukan harta-harta yang ada. Jadi dengan secara bersyarikat, mereka akan kalau nak ada perbalahan, pergaduhan pun maknanya dari segi uh, portion saham yang keluarga itu ada di dalam syarikat itu. Dan yang keduanya, kita juga nak memikirkan bagaimana setiap pelajar Bim Putera. apabila mereka mendaftar diri di institusi pengajian tinggi mereka akan diberikan peluang untuk menimba ilmu keusuhanan ini ya tak perlulah mereka daftarkan enterprise ataupun syarikat pada awalnya mm -hmm. tetapi sekurang-kurangnya selain daripada menjurus kalau dia ambil kejuruteraan kalau dia ambil sama ada arkitektur, kalau dia ambil sama ada kejuruteraan apa ni sains dan sebagainya mm -hmm. tetapi ada ciri-ciri pembelajaran keusahawanan yang apabila dia uh, layak uh -huh. dia lulus maka dia akan bawa dua sijil. Uh -huh. Satu ialah yang dia ikuti kursusnya, satu lagi secara automatik dia ada sijil keusahawanan. Uh -huh. Ya ataupun something like executive diploma in entrepreneurship dan sebagainya. Yang sekarang ini kita sedang memikirkan melalui juga MPM Sama... dan juga Gabim uh, dengan uh, perbincangan dengan pihak institusi pengajian tinggi seperti umpama UiTM. Uh -huh. Maka ini diharapkan akan kita dapat hasilkan pada tahun depan dan dilancarkan pada tahun depan supaya dapat dilaksanakan pada tahun depan sebagai menanam benih sifat-sifat keusahawanan ini di dalam anak-anak muda kita dan juga kita juga telah mempunyai perancangan ya yeah, melalui kerabat MPM juga kita kita telah ada satu program di mana anak-anak muda ni yang 9 10 tahun ini uh, melalui uh, khusus-khusus tertentu supaya dalam masa 50 tahun. Mm. Apabila mereka berumur 30 40 tahun ini maka mereka boleh jadi seorang usahawan yang hebat. Ya, seorang usahawan yang bermaruah dan seorang usahawan yang berkat. Jadi uh, bukan sahaja anak-anak muda ini akan diasuh tetapi juga parenting advice uh, satu latihan kepada ibu bapa juga. Uh, perlu dilaksanakan supaya dengan adanya gandingan parenting advice dan juga dengan asuhan kepada anak-anak ini yang berumur 10 tahun 11 tahun ini maka diharapkan pada masa akan datang bila Malaysia negara maju maka kita ada usahawan-usahawan yang yang mantap dan juga yang berjaya. Okay. Pak Datuk, kerajaan juga telah memperkenalkan uh, pelbagai skim yeah. bantuan, ya, terutama uh, seperti tekun, support dan banyak lagi untuk membantu usahawan Bumi Putra. Jadi bagaimanakah Datuk melihat inisiatif ini dapat membantu golongan usahawan, terutama sekali usahawan uh, muda ini? Ya, yeah, kita kita ucap terima kasihlah kepada kerajaan, kepada Yang Mak Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib, ya, kerana telah memikirkan untuk membantu ...di dalam memperkasakan agenda bumi Putera ini... ...bahawa ada program-program, ada bantuan-bantuan khas dan sebagainya. Tetapi banyak uh, rungutan yang kita dengar bahawa... Uh, ...walaupun dana-dana ini ada, tetapi uh, kelayakan-kelayakannya ada... Uh -huh. ...ramai mereka tak layak. Yeah? Jadi kalau ada dana itu pun ada, dana itu tidak digunakan... ...maknanya kita kita gagal. Yeah? Uh, tetapi walaupun ini adalah usaha kita, NGO-NGO persatuan-persatuan, pertubuhan-pertubuhan perniagaan yang lain untuk membantu ahli-ahlinya mm -hmm. dan uh, kita mempunyai peranan uh, dan tanggungjawab yang berat dan uh, kalau saya nak sebutkan satu-satu dana-dana yang ada itu masa tidak mengizinkan tetapi sekarang ini kita berterima kasih kepada TRAJU mm -hmm. kerana TRAJU telah ada satu portal One Stop Agency di mana dia mengenal pasti perniagaan-perniagaan ya, itu -perniagaan dan juga semua dana yang kerajaan telah wujudkan dan mereka usahawan-usahawan bolehlah melawat uh, bisnet.com.my b i s n e s t.com.my uh, itu dapat membantu kita ya. dan semua senarai itu ada bagaimana kelayakan dia apakah dana itu untuk apa apakah jangkaannya dan sebagainya bagaimana pembayaran balik apakah kadar faedahnya dan sebagainya ya, jadi semua semua itu uh, tertera dan kita terima kasih kepada teraju kerana telah wujudkan satu platform di mana semua usahawan boleh pergi dan mendapatkan maklumat. Okey, baiklah Datuk bagi merancangkan lagi perbincangan kita bersama di talian ketika ini ialah Cik Aqil Faizal Ahmad Fazil, Presiden Generasi Muda Berjaya GMB. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hello. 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 Hello Cik Aqil. Ya, ya, ya. Assalamualaikum. Okey, baik Cik Gil, kita mahu melahirkan lebih ramai usahawan Bumi Putra dan wakili golongan muda. Apakah cabaran sebenarnya yang Cik Gil nampak dihadapi usahawan Bumi Putra? Terutama sekali usahawan muda yang mungkin baru ataupun mempunyai perancangan bertapak dalam usahawan ini. Saya melihat ada dua perkara utama, cabaran utama ini satunya ialah uh, usahawan muda ni uh, masalah utama dia ialah uh, kekangan kepada pengalaman bila tidak ada pengalaman tu jadi kita merasakan usahawan muda ni merasakan semua benda tu uh, boleh buat uh, boleh berjaya tapi tapi sebenarnya kita lupa kadang-kadang benda-benda ni uh, telah dilalui oleh abang-abang uh, kita atau pakcik-pakcik yang kita telah huluri Uh, tapi uh -huh. kita merasakan yang uh, sebenarnya benda ni boleh dilakukan. Jadi gangho. Jadi bila jadi gangho ni masalah dia uh, dia punya rate untuk kegagalan-kegagalan tu agak tinggi. Tu yang pertama. Lepas tu uh -huh. yang kedua dia ialah uh, idea-idea usahawan-usahawan muda ni kadang-kadang ialah idea-idea yang mungkin uh, tidak konservatif uh, bagi uh, sesuatu uh, ekosistem atau keadaan. Kerana idea ini semuanya adalah idea-idea baru, kan? Ada-ada hmm. yang mungkin tak boleh terima. Jadi ini juga susah untuk mereka mengetengahkan idea. So itu adalah dua masalah utama dari segi sikap dan peranan usahawan muda ini lah yang, yang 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 kita nampak yang selalu dihadapi. Okey. Baiklah, terima kasih Cik Agil Faizal Ahmad Fazil, Presiden Generasi Muda Berjaya GMB. Baiklah, um Uh, Datuk, eh? ya. Yeah. tadi kita ada mendengar pendapat yang mewakili uh, generasi muda. muda. Bila, uh, tadi saya ada bertanyakan tentang uh, skim bantuan yang telah disediakan oleh kerajaan. Jadi kalau kita lihat sekarang ini, uh, kepada mereka yang mula-mula bertapak ingin menjadi uh, seorang usahawan ataupun ingin berniaga, langkah pertama yang kita lihat yang mungkin agak popular adalah uh, menerusi laman uh, media sosial. Jadi mungkin ada... Uh, ...sebarang skim bantuan yang boleh diberikan... ...atau mungkin boleh dicadangkan kepada mereka... ...yang ingin memulakan perniagaan di atas talian ini? Ya, Miza. Hmm. Saya ingat ini merupakan satu perkembangan yang baru... ...yang perlu kita teliti dan perlu kita memberi bantuan. Hmm. Kita tengok misalnya kita dengar saham Alibaba meletup-letup. <laughs> jadi itu merupakan perniagaan atas talian uh -huh. ataupun online business uh -huh. yang sekarang telah menjadi satu amalan uh, seluruh dunia. Uh -huh. ya, jadi uh, Malaysia tidak ketinggalan dan uh, ini boleh dilaksanakan oleh suri rumah. Tetapi beberapa kekanganlah. Uh -huh. Maknanya kalaulah katakan satu keluarga itu dah ada uh, komputernya Ataupun dah ada laptopnya uh -huh. Dah ada internet connectivity-nya dan sebagainya uh, Itu boleh katakan telah dikongsi uh -huh. Sama ada oleh bapa, ibu ataupun anak-anak dan sebagainya uh -huh. uh, Tetapi katakanlah si ibu nak mulakan meniaga online Sama ada tudung uh -huh. ataupun pakaian Ataupun uh, make-up ataupun uh -huh. badan-badan kecantikan Ataupun makanan, uh, masakan-masakan yang dibuat sendiri uh -huh. Ataupun yang mereka perolehi daripada pengeluar-pengeluar yang lain. Jadi apabila terlibat <coughs> uh, di dalam sesuatu rangkaian itu... sudah tentu uh, perlu menyediakan modal untuk memesan dan juga untuk kita membeli stok. Mm -hmm. Sebelum kita dapat membuat penghantaran sama ada melalui pos laju ke mm -hmm. atau melalui penghantaran ke dan sebagainya. Dan di sini uh, kekangan akan timbul di manakah nak mendapatkan modal itu? Jadi untuk peniaga-peniaga kecil ni, ya. kalau tak lebih daripada RM50,000 dan sebagainya saya, saya percaya dan saya yakin uh, dana yang paling tepat ialah tekun. Ya. Bolehlah mereka melawat pejabat tekun yang terdekat, mendapatkan bantuan uh, dan bagaimana pula pegawai-pegawai ini untuk respon. Dan saya harapkan kerana di sini uh, budaya pemikiran pegawai-pegawai yang meluluskan dana-dana uh, ini dan juga pinjaman-pinjaman dan juga pembiayaan-pembiayaan ini perlu juga berubah. Uh -huh. Ya. Uh, yang keduanya mereka kalau tanpa cakaran dan sebagainya, mereka perlu percaya kepada usaha yang hendak dilaksanakan. Uh -huh. Ya dan kita juga perlu meyakinkan kepada mereka tentang viability, kedaya hidupan uh, sesuatu usaha yang kita hendak laksanakan. Jadi dia bertimbal balas dan uh, kedua-dua pihak kena faham dan setuju uh -huh. dan uh, saya percaya market itu besar. Ya baru-baru ni kita bawa 200 pengusaha ke ke Dongguan China hmm. ya. dan dan uh, Pak We misalnya jual roti bom hmm. hari pertama dah habis hmm. dan pihak China nak order satu kontainer apa ni bom muti bom ni Aha. sebulan hmm. tapi Pak We surrender. dia tak dia tak boleh nak nak supply hmm. jadi ini kekangan juga hmm. jadi kita kena tengok bagaimana pula kalau ada pembelian satu kontena sebulan daripada China ni bagaimana kita nak bantu power ni supply. Mm ha -hmm. dia bukan satu kontena je mungkin dua kontena so, tiga kontena sebab Ya lah, kita, dah, kita dah kita dah kita dah menjelajah, kita dah buka mata mereka, kita dah bawa mereka keluar. Mhm. Mm dan uh, permintaan daripada luar tu ada. Tetapi masalah kita sekarang kita nak menguruskan bagaimana nak memuaskan hati untuk kita dapat supply mm -hmm. uh, kepada pembeli-pembeli ni. Okey baiklah uh, rasanya itu saja masih kita ada untuk berkongsi okay. dengan uh, Dato' Naim Muhammad iaitu uh, naib presiden dua Persatuan Pedagang dan uh, Pengusaha Melayu Malaysia Perdasama. Terima kasih. Terima kasih atas kongsi bersama kami.